mereka pindah ke e-hailing, mereka menggunakan aplikasi e-hailing, komisen yang boleh dikenakan kepada pemandu teksi hanya 10% yang boleh dikenakan oleh syarikat e-hailing. Bagi yang lain, kadar komisen maksimum sebanyak 20% bagi perkhidmatan yang dijalankan oleh kenderaan persendirian. Maksudnya sekarang ini, dalam kadar pasaran sekarang ini, Grab umpamanya mengenakan 25% komisen. We want to cap it at 20%. Kadar surcharge dihadkan kepada dua kali ganda dari harga tambang sahaja. Mereka ini boleh mendapatkan permit pemandu mereka, driver's card mereka, dengan menghadiri satu kursus 6 jam yang akan ditawarkan di institut-institut pemandu ataupun di badan-badan yang telah disetujui oleh pihak JPJ. So, charge itu berapa? RM200. Okay. Charge yang dikenakan hanya RM200. Tak mahu mana-mana perkhidmatan ada unsur monopoli. Sebab di negara lain, saya difahamkan, di Singapura umpamanya baru-baru ini telah ada isu monopoli selepas Grab dan Uber ini digabungkan. So kita akan kerjasama dengan pihak Suruhanjaya anti persaingan untuk mengkaji sama ada ada tak unsur monopoli. Kalau ada mana-mana unsur monopoli, maka tindakan akan diambil. Kita nak pastikan supaya tak ada unsur monopoli dan harga kepada pengguna mestilah berpatutan.